Sebenarnya dendam ini, adakah itu satu sifat yang kita boleh buang ataupun ia satu perkara yang memang sukar untuk kita lupakan bila berlakunya sesuatu perkara, Prof? Okey, sebenarnya dendam adalah satu sifat yang ada pada diri kita sebab kita rasa hidup kita teruk, ramai orang buat jahat pada kita dan pengalaman-pengalaman negatif yang gagal diambil pengajaran, diambil hikmahnya, maka dia akan jadi lekatan negatif, kita marah, tak suka, benci, tak boleh memaafkan dan akhirnya kita masuk dalam terowong yang gelap dan makin gelap dan kita terperangkap dalam terowong gelap itu dan akhirnya dia akan merosakkan pemikiran, perasaan kita dan hidup kita akan jadi huru-hara nanti. Jadi memang ia adalah sifat negatif lah ya, Prof. Setiap perkara ada positif dan ada negatif. Dendam ini pun ada baiknya. Jika kita dapat kawal, jadikan dia kekuatan untuk lebih maju, menghargai kehidupan dan bangunkan diri kita. Tapi dengan syarat dendam yang dikawal dan diambil sudut baik dan positif dia. Okey, dendam tanpa amarah lah Dendam tanpa amarah. Sebab kadang-kadang ada setengah orang macam Prof katakan tu, dia jadikan dendam tu sebagai turning point untuk dia jadi lebih baik, lebih positif, untuk buktikan kepada orang lain bahawa dia mampu menjadi lebih baik. Bagaimana ataupun apa pendekatan yang boleh digunakan untuk buang perasaan dendam itu? Dalam psikologi, sebenarnya dendam ini tidak boleh dibuang 100%. Bagaimana baik diri kita, mulia diri kita, dendam itu tetap ada. Bagaimana kita mengawal dendam itu supaya ia jadi baik dan ia menjadi motivasi dan kita boleh bangunkan diri kita. Keadaan yang paling baik ialah formula STRL. Yang pertama, kita mesti sedari dulu pemikiran kita, perasaan kita dan kita hanya sebut saya sedar dendam, saya sedar saya marah pada orang ni. Sedar saja dulu. Lepas sedar itu, kita kena terima perasaan marah, dendam tu. Terima. Sebab dalam psikologi, apabila kita tak terima satu benda itu, kita marah, kita protes, kesakitannya 10 kali ganda lebih sakit daripada peristiwa itu. Dan bila kita terima, kita kena belajar meluahkan, berkongsi. Jadi kalau kita nak menangis, pergi menangis. Kalau kita rasa marah, luahkan kemarahan tu, tapi jangan mencederakan diri. Jangan simpan, jangan pendam. Bila kita pendam, kita simpan, kita akan masuk dalam terowong gelap. Akhirnya kita akan konflik, krisis, marah, sedih, menangis dengan sendirinya, memberontak, sensitif berlebihan. Nanti mental kita akan mengalami masalah itu. Sebab itu jangan pendam, luahkan. Dan lepas luahkan itu, maka kita kena menikmati kehidupan, kita kena melepaskan. Jadi kalau saya tak suka kepada Siti, saya kata saya benci Siti, saya tak nak fikir Siti, saya benci Siti, apa yang akan berlaku pada saya? Pergi mana saya akan nampak muka Siti. Selagi benda kita tak nak, kita protes, dia akan lebih datang pada kita. Jadi cara melepaskan adalah jangan fikir, jangan fokus, kita buat benda kita happy, kita seronok, sibukkan diri kita, pergi melancong, makan sedap, pergi bercinta. Itu macam subconscious mind Ya. Okey. Saya suka yang part pergi bercinta. Saya pun. STRL. Sedari, terima, rasai dan lepaskan. Okey, STRL. tapi Prof, mungkin juga ada dalam kalangan mereka yang dia dendam, dia nak luahkan, dia nak lepaskan dan segalanya. Tetapi dia rasa macam ada keperluan untuk saya berjumpa orang tu, cakap kat dia yang saya sebenarnya tak suka kat awak tahu, sebelum dia nak lepaskan segalanya. Boleh tak kalau mereka gunakan pendekatan sebegitu? Nak jumpa, confront dulu orang tu. Okey, boleh ikut kepada personaliti dan kesetiaan kita. Ya, sama ada kita nak melarikan diri, nak berhadapan ataupun kita nak melawan, bergantung pada personaliti kita sendiri. Kadang melarikan diri, pergi enjoy life, nikmati kehidupan itu lebih baik. Maksud kita tak fokus kepada trigger kita. Tapi sometimes kalau kita rasa benda tu tak boleh lagi, dia akan mengganggu kita, lebih baik kita berhadapan dan stopkan dia, buat press conference, bagi tahu. Eloklah buat press conference sebab takut nanti orang netizen ni cakap kan. Tak ada. Tapi pun kadang-kadang kita kena tengok juga orang yang kita nak confront tu kan. Kadang-kadang ada orang ada penerimaannya boleh. Tapi ada orang ni memang lagi sukar untuk diterima. Jadi kadang-kadang kita ambil, telan dan pendam. Kita hadamkan. Okey. Jadi mungkin Ika dan juga Haris nak kongsikan sesuatu kepada penonton-penonton kita. Rumusanlah tentang topik kita hari ini secara ringkasnya. Ika. Bagi saya, dendam ni sesuatu benda yang sakit. Benda yang sakitkan diri. So, sebaiknya kita just lepaskan semua benda untuk kita happy sendiri, bukan untuk orang lain tapi untuk diri kita sendiri. So just find happiness within yourself. Okey, dan Haris, kita forgive and forget, be the bigger person and maaf dan memaafkan orang tu lah. Fokus on ourselves je. Dari Prof sedikit.
Okey, hidup ini kita hanya perlu jalani, baik dan buruk jalani dan nikmati dan belajar melepaskan. Hidup adalah bab melepaskan. Jangan terlekat dengan apa-apa episod, kisah silam, kemarahan, nanti kita sakit. Nikmati dan lepaskan dan nikmati dan lepaskan. Nikmati dan lepaskan dan jangan lupa pergi bercinta. Tajuk lagu Haris tadilah, kau cuba. Buang rasa dendam mudah diucap, sukar dilakukan. Dendam timbul jika terlalu lama menyimpan kepedihan angkara kata-kata atau perbuatan orang yang mengguris hati. Apapun, jika dendam dapat dibuang itu lebih baik. Baiklah, kita buang dendam kita, kita nak berhibur hari ini.